faham konsep daya itu tolakkan dan tarikkan. Okey. So sekarang ni tanpa kertas. Alah cikgu tak cikgu susahlah mengajar kalau orang tak buka kamera. Okey, tanpa kertas. Tanpa kertas. Pegang tangan kamu dua-dua kiri dan kanan. Okey. Begini. Okey, cikgu nak okey, angkat tangan kanan. Kenapa orang, kenapa kamu tak nak buka kamera ni? Cikgu rasa macam cikgu bercakap dengan orang muda je. Cikgu setia dengan cikgu je. Angkat tangan kanan. Okey, ni tangan kanan. Okey, ni tangan kiri. Cikgu pun buat ni. Cikgu pun buat. Buka kamera cikgu setia kamu. Pun buat. Sama-sama kita. Jom, jom. Bukalah kamera. Cikgu buat rakaman ni. Nanti cikgu letak dekat YouTube. Kamu, cikgu setia dengan cikgu saja yang bercakap-cakap. Okey. So, ini tangan kanan, ini tangan kiri. So, cikgu nak nanti. Okey, ingat tak? Ingat. Okey, bagus Patricia. Akhirnya aku juga anak murid cikgu. Okey. Tangan kanan. Tangan kanan. Ingat eh, tangan kanan. Cikgu nak tangan kanan ni nanti kamu tolak. Tangan kanan kamu tolak. Okey, tolak tangan kanan. Tangan kiri cikgu nak kamu tarik. Okey, cikgu nak kamu ramalkan. Apa yang akan berlaku pada kertas tu? Jangan buat dulu. Cikgu letak tangan kanan sebelah sini. Cikgu letak tangan kiri sebelah sini. Apa yang akan berlaku? Apa yang kamu ramalkan apabila tangan kanan cikgu tolak, daya tolakkan. Tangan kiri cikgu tarik. Daya koyak. Okey, ada yang cakap koyak. Koyak. Confirm ke koyak? Koyak. Koyak? Tak yakin je? Okey, kita buat sama-sama. Okey, siapa yang tak nak tunjuk muka tu, letaklah kertas dekat depan kamera tu. Tunjuk aktiviti. Okey, ingat. Tangan kanan di sebelah sini, tangan kiri di sebelah sini. Kita buat sama-sama. Bila cikgu cakap, satu, dua, tiga, tiga. Tangan kanan pergi. Tangan kanan apa tadi? Tangan apa? Tolak. Tolak. Tangan kiri? Tolak. Tarik. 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 Tolak dan tarik adalah apa tadi? Daya. Okey, daya. Ingat. Daya. Daya tolakkan dan daya tarikkan. Ingat, daya ada tolak, ada tarik. So, tangan kanan, daya tolakkan. Tangan kiri, daya? Daya? Tarik. Okey, kita buat sama-sama. Standby, ready? Tangan kanan, ingat, tolak. Daya tolakkan. Tangan kiri, daya tarikkan. Okey, standby. Letak tangan macam ni. Rizky. Tengok tangan cikgu di mana? Tangan cikgu di mana? Atas kertas Rizky. Atas kertas. Atas sini. Atas Rizky. Atas sini. Bukan kiri kanan. Bukan kiri kanan macam ni. Bukan kiri kanan. Atas. Atas. Ah, Marlon betul. Tangan kanan di atas. Kasih lintang kertas tu Rizky. Jangan begini. Kasih berlintang begini. Tengok gambar cikgu tu. Okey. Iman betul. Tangan kanan, tangan kiri. Okey, standby. Kenapa Rizky? Okey, ngam. Tangan awak tu salah kedudukan letak di atas. Okey. So, satu ingat tangan kanan apa tadi? Tolak. Tangan kiri? Tarik. Tarik. Okey, standby ya. Tarik. Satu. Dua. Okey. So, kita dah tanya tadi kesan yang pertama. Mengubah bentuk objek. Cuba tengok kertas awak tadi. Kertas awak tadi bentuknya apa? Segi empat tepat. Sekarang bentuknya apa? Segi empat tepat. Ah, tadi segi empat tepat. Sekarang bentuknya apa? Cikgu pun tak tahu sudah bentuknya apa. So, kesan yang pertama mengubah bentuk objek. Dari kertas ni saja. Kenapa tadi ada tolakkan dan ada tarikkan. Okey, sekarang ni pegang kertas sebelah kanan. Kasih renyuk, renyuk, renyuk. Okey, maksudnya kamu buat, kamu letak atas meja, kamu tolak, kamu tolak, kamu tolak, kamu tolak dia, kamu tolak dia, tolak, tolak, tolak. Apa yang berlaku pada kertas tu? Kesan yang pertama tadi apa? Cikgu dapat buat magic ni tengok. Bukan lagi bentuk kertas.
Ah. Macam mana kertas ni tadi boleh berubah macam ni? Daya. Apa yang awak? Ah, daya. So kesan daya, sebab kita tak boleh buang daya, kita tak boleh musnahkan daya, kita tak boleh cipta daya tu. Tetapi kita boleh nampak apa? Kesan. Ah, kesan. Kesan. Okey. Sekarang ni kertas yang ada dekat tangan awak tu, dekat tangan awak tu, okey. Cuba tengok kiri kanan awak, ada tong sampah ke tak? Ada. Tak ada tong sampah. Okey. Tak ada. Ada tak siapa-siapa duduk dekat awak sekarang? Pergi suruh dia sambut kumban dengan dia sekarang. Okey kak, ambil kak. Sambut kak. Okey. Bila kamu humban, apa yang berlaku kepada kertas tu tadi? Ada lima kesan kan? Okey, buka buku teks, buka buku teks. Buka buku teks awak. Ada lima kesan tadi. Yang mana satu? Cari. Cikgu pegang tadi, cikgu humban. Yang mana satu? Mengubah objek, bentuk objek. Mengubah arah objek. Memberhentikan objek. Menggerakkan objek. Mengubah kelajuan. Yang mana satu? Menggerakkan objek. Kertas tu tak pandai bergerak. Okay, kertas tak pandai bergerak. Tapi, macam mana kertas tu boleh bergerak dekat orang yang awak buang tadi? Awak lontar tadi? Daya. Okey, kesan daya yang kedua. Okey. So, seterusnya kita nak buat yang mana satu lagi? Okey, sama lagi. Renyuk, renyuk, renyuk. Tolak, tolak, tolak. Okey, tolak, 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 tolak. Daya tolakkan. Daya tolakkan. Okey. Lepas tu? Lambung. Tangkap. Lambung tangkap. Apa yang awak ubah di situ? Memberhentikan objek. Yes. Memberhentikan objek. Sebenarnya kalau awak tak tangkap tadi, dia akan terus jatuh ke bawah kan? Ya. Yeah. Tapi yeah, awak tangkap. Bila awak tangkap, macam mana tangkap? Awak guna tolakkan dan tarikkan. Sebab apa awak guna awak tangkap tu? Awak tarik kan? Awak tarik, awak guna tolakkan ataupun awak guna tarikkan. Sebab apa tolakkan? Awak hulur tangan awak, lepas tu awak tangkap. Okay, so apa yang berlaku? Awak memberhentikan objek. Dan untuk yang mengubah arah pergerakan objek tu, okay, yang mengubah arah pergerakan objek tu, awak tengah, awak lambung, awak pergi smash dia. Cuba buat. Lambung, lepas tu awak tu. Awak lambung, awak pergi pukul. Macam main badminton. Ya, betul Cikgu Setia. Masa kita main badminton, dalam permainan badminton tu banyak sangat daya digunakan. Kawan awak bagi bola, bagi bulu tangkis tu dekat awak, arah pergerakan dia dari kawan awak ke awak. Tapi awak smash balik, awak tukar tak pergerakan dia balik ke arah sana. Ah, begitulah juga sekarang ni. Awak lambung, awak pergi. Sepatutnya arah pergerakan dia ke atas. Tapi sebab awak smash, dia pergerakan dia ke sana. Bagaimana pula nak memberhentikan? Bagaimana nak mengubah kelajuan? Mengubah kelajuan pun sama konsepnya. Apabila dia tengah bergolek-golek main bola sepak, dia bergolek-golek dekat awak, apa yang awak buat? Awak tendang ke arah kawan awak, awak tendang ke pintu gol. Benda tu biasanya bila kita nak buat tendangan ke pintu gol ataupun awak nak hantar kepada kawan awak, tendangan awak tu akan lebih kuat dan kelajuan bola tu akan, masa dia datang bergolek-golek-golek dekat awak, dia makin perlahan, makin perlahan, makin perlahan kan? Dan akhirnya sepatutnya dia akan berhenti. Tetapi kalau akhirnya dia akan berhenti, sebab tu daya tu akan memberhentikan objek. Tetapi bila sampai dekat awak, awak terus pergi. Belum, dia tengah bergolek-golek-golek perlahan tu, awak dah sepak. Ha. So kita ada berapa kesan daya sekarang? Empat. Lima sudah. Lima. Lima. Ingat tadi cikgu bagi tips. Tiga mengubah. Yang mengubah tu apa?
mengubah kelajuan objek. Mengubah kelajuan, mengubah apa tadi yang pertama kita kasih koyak tadi tu. Cikgu buka pak. Okey. Mengubah bentuk. Mengubah bentuk. Mengubah bentuk. Lepas tu mengubah arah pergerakan. Okay. Sekarang ni macam tadi kita tekan. Okey, kita tolak dia jadi macam ni. Dia jadi bulat macam ni. Tetapi kalau cikgu tarik, daya juga kan? Sebab ingat tadi daya ada tolakan, ada tarikan. Cikgu tarik, bagi lurus. Awak tengok. Kesan dia apa? Mengubah bentuk objek juga lagi sekali. Dia boleh balik kepada keadaan asal. Maksudnya ingat, lima tu. Tiga mengubah, satu lagi sama ada menggerakkan, satu lagi adalah memberhentikan. Okay. So, ingat eh. So, cikgu tunjuk sikit. Okay, sekejap. Okay, cikgu tunjuk sikit. Okay, ingat di sini. Okay, ingat. Cikgu ulang lagi sekali. Daya ialah tarikan, tolakan. Yang bertindak ke atas sesuatu objek. Okay, so kamu tengok. Dalam ni dalam buku teks awak lah. Okay, kalau kamu tengok ini, orang yang tengah memancing ni. Daya apa yang terlibat? Tolakan. Tarikan. Daya tarikan. Dia tarikan sebenarnya ada dua. Masa tarikan dia dan nak tolakkan. Yes, betul. Tarikan dan tolakkan. Masa dia nak umpan pancing tu, pancing pula umpan, dia tolak kan? Tolak, menjauh. Ingat konsep menjauhkan. Dia menjauhkan umpan tu dari dia. Tapi bila dapat ikan, apa yang dia buat? Dia tarik. Betul, pandai. Okay? So, kamu kena ingat, ada masa hanya melibatkan tolakan sahaja. Ada masa melibatkan daya tarikan sahaja. Dan ada juga aktiviti yang memerlukan tolakan dan tarikan. Jadi, awak kena kenal pasti. Okey, itu yang pertama. Okey, merasa kesan daya. Okey, ini biasalah spring. Okey, yang ini tadi yang kita bincangkan. Okey, ada botol minuman dekat awak? Ada tin minuman dekat awak? Boleh tak awak ubah bentuk dia? Boleh. Cuba tekan. Boleh. Supaya kamu akan ingat nanti. Kesan yang pertama, kita dapat tadi mengoyak kertas. Cikgu tadi bagi simple je, mengoyak kertas. Okey. Kesan yang pertama apa? Mengubah objek. Mengubah objek. Okey, jari dari begini dia pergi begini. Okey, yang kedua? Mengubah arah pergerakan. Okey, mengubah arah pergerakan. Awak tengok. Bola tu datang di sini. Okey, lepas tu dia pukul balik, dia tolak. Dia tolak, bola tu, bulu tangkis tu bergerak ke sini. Okey, yang ketiga? Ni. Memberhentikan objek. Sebelum tu objek tu bergerak sampai dalam tangan dia terus terberhenti. Okey? And then menggerakkan objek. Kereta ni tak bergerak. Tapi bila dia tolak, kereta pun bergerak. So jawapan dia menggerakkan objek pegun. Okey, sebelum tu cikgu nak tanya, apa maksud pegun ni? Apa maksud pegun? Siapa tahu? Objek legap. Salah. Cubaan yang baik. Okey, apa maksud pegun? Siapa tahu pegun? Apa maksud pegun ni? Pegun. Okey, cepat. Apa maksud pegun? Objek ini tadi objek yang tidak bergerak. Okey. Pegun ni adalah objek yang tidak bergerak. Objek yang tidak bergerak. Objek yang tidak ada pergerakan apa-apa. Objek yang statik. Objek pegun. Jadi objek pegun tu dia tidak bergerak, kereta ni tak bergerak, lepas tu ditolak. Dia akan bergerak. Okey, dia akan bergerak. Seterusnya adalah
daya mengubah kelajuan. Okey, bila laju mengubah kelajuan, tengok ni. Bola ni masih bergerak. Tapi dia tendang lagi kuat, lagi jauh bola tu. Okey, so itu kesan daya. Okey? Ha, ni kalau main tube balon ni, balon tu akan bergerak-gerak lah. Okey? So kita ada 5 kesan daya. So ingat dekat sini, rumusan dia untuk hari ni, sekarang dah buka ke 9.55. Okey, rumusan dia kamu kena ingat. Okey, bila kamu tengok ni. Lepas ni nanti kita akan belajar tajuk geseran. Okey, rumusan dia. Kita ambil yang dekat atas sekali. Kita tengok dekat sini. Okey, ingat apa itu daya? Tarikkan, tolakkan. Okey, ada apa kesan daya? Yang pertama, mengubah bentuk objek, mengubah pergerakan, mengubah kelajuan, memberhentikan objek, menggerakkan objek. Ada 5. Okey. Faham tak tajuk hari ni? Faham. Okey, faham. Bagus. So, sebelum itu, Lo, sejak suara kamu ni. Aduh, hai. Itulah. Okay, so cikgu dengan cikgu Setia nanti akan letak satu quiz dekat, kita akan letak dekat tugasan lah kan kak? Sebab kalau di sana nanti dia nampak macam terlebih masa sudah sebab jam 10 kamu kena berhenti rehat. So cikgu dengan cikgu Setia akan letak satu quiz di sana nanti. Quiz tentang daya. Nanti kamu jawab bila kamu free lah. Okay? Okay. Okay, ada nak tanya tak? Tidak. Faham? Okey, cikgu tanya lagi sekali. Okey, cikgu, okey ya. Kalau satu orang sudah sebut, okey cikgu nak, siapa? Preti. Preti. Ya, cikgu. Bagi satu kesan daya. Satu je cikgu minta. Kesan daya. Tolak. Ha? Tolak. Kesan, bukan cikgu bukan tanya erti daya. Cikgu minta kesan daya. Kesan daya. Ada 5 tadi, kita dah belajar 5. Cikgu minta 1. Tadi koyak kertas tu apa? Mengubah bentuk objek. Okey, 1. Mengubah bentuk objek. Cikgu Setia pilih aspirasi. Siapa? Siapa yang? Balkis. Putri Balkis. Ada? Sebut nama senyap terus. Balkis? Ada ke tiada? Putri Balkis. Balkis. Nur Iman Balkis. Ada dia. Nur Iman Balkis ada. Cuba bersuara sikit Iman. Okey cepat. 2 minit lagi kita nak rehat ni. Memang jenis nak mau bercakap kali ni. Kalau nak mau bercakap boleh type di chat. Okey sekarang ni semua orang kena type di chat. Pilih satu saja. Okey. Siapa okay, sudah type? Okey, siapa yang sudah type jawapan dekat chat boleh left. Okey, Marlon betul, left. Boleh rehat awal. Thank you Marlon. Cepat menggerakkan objek pekun. Okey. Okey, touch. Boleh keluar. Memberhentikan objek. Okey, Saira, Ngam keluar. Yang lain jangan keluar, belum bagi mengubah arah apa. Okey, memberhentikan objek, mengubah arah objek. Pergerakan kelajuan, okey. Mengubah bentuk objek, mengubah arah pergerakan objek. Okey, siapa? Nazrul boleh keluar, Akila boleh keluar, Ashifa boleh keluar. Makasih. Menggerakkan objek pegun, okey. Umi boleh keluar. Satu saja cikgu minta ni. Menyatakan sekurang-kurangnya 1 daripada 5. Okey. Azizan ya, kenapa Azizan angkat tangan? Berhentikan objek. Oh, memberhentikan objek. Okey, Ngam keluar.
memberhentikan objek yang bergerak. Okey, Nur Iman keluar, menggerakkan objek. Okey, Mat keluar. Terima kasih. Awang mengubah kelajuan objek, mengubah bentuk objek, menggerakkan objek. Okey, Clarissa boleh keluar, Muhammad Aman boleh keluar, boleh rehat awal pukul 10. Okey, okey, okey. Mengubah kelajuan objek, Awang Ku Azim. Okey. Siapa lagi? Tak boleh, ha? Selagi tak pagi tak boleh keluar. Jahat lah cikgunya ni, menahan rehat kan ni Cikgu Setia. Okey, mengubah objek Fitri. Okey, okey, boleh keluar. Suryanti boleh keluar, mengubahkan objek. Mak. Okey, Fitria pun boleh keluar, mengubah arah pergerakan objek, mengubah arah pergerakan objek. Kenapa semua mengubah ni? Okey, boleh keluar. Siapa lagi? Azimah belum? Alia? Alia ni minat toilet zone ni. Minat toilet ni. Cikgu pun minat ni. Ilham boleh left sudah. Ilham tadi sudah. Ilham boleh left. Masih Ilham. Memberhentikan objek yang bergerak. Hazimah, okey. Boleh keluar Hazimah. Thank you. Rebecca. Okey, mengubah arah pergerakan objek. Okey, Rebecca boleh keluar. Siapa lagi tinggal ni? Mengubah kelajuan objek. Okey, Alia boleh keluar. Terima kasih. Ada dua orang lagi. Mau sebut pun boleh, mau type pun boleh. Danish? Caca ni siapa si Caca ni? Mengubah pergerakan objek. Okey, Danish. Thank you. Boleh keluar rehat. Satu orang lagi. Cha ni siapa ni? Kelas kakak kah kelas aku ni kah? Oh, si Erin. Okey, Erin, apa jawapannya? Pilih satu. Erin. Okey, Erin, pilih satu. Satu lagi, Erin. Pilihlah. Daripada lima, pilih satu. Tak kisahlah mana-mana. Ada lima kan? Tengok buku teks. Muka surat 97. Cepat Erin, mau rehat ni. Rehat sudah. Kak Tia ada kelas lepas ni? Ada. Di 2A. Mau minum dulu sama. Setelah. Pukul 12. Erin, cepat Erin. Ada masalah internet ke? Oh, okey. Kalau tak cakap je, kalau tak nak type. Oh, kejap cikgu. Dia berusaha juga Syam. Dah apa? Tertunggu. Iya, yang dah terlihat ni. Oh, kesian dia tak rehat. Okey. Yeay. Mengubah bentuk objek. Yang pertama tadi kita koyak kertas. Okey, thank you Erin. Selamat rehat. Nah, habis sudah Syam. Kalau semua dapat ikut begini kan bagus. Kan? Yeah.